Mustafa Mustafa oh. <tutuk> Wamadahahu ba'dhu syu'ara'i fa'saba dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipuji oleh beberapa penyair fa'saba dan Nabi memberikan hadiah kepada penyair itu wa mana'at thawaba fi haqqi ghairih. Ada kalanya Nabi dipuji, tapi Nabi tak beri apa-apa kepada orang yang puji itu. Wa amara an yuhsa fi wujuhil maddahina aturab. Ada kalanya Nabi suruh lempar debu kepada wajah orang-orang penyair. La hawla wa la quatillah billah. faham tak? Ada kalanya orang puji Nabi, Nabi bagi hadiah. Seperti Ka'ab bin Zuhair. Seorang penyair namanya Ka'ab bin Zuhair. Puji Nabi SAW. Di saat beliau memuji Rasulullah SAW, Nabi beri selendang. Ambil. Maka pujiannya Ka'ab bin Zuhair diberi nama Burdah. Burdah itu artinya selendang sebab Ka'ab bin Zuhair ketika puji Nabi, Nabi beri selendang. Maka pujian-pujiannya itu dinamakan burdah. Jadi burdah ini ada dua. Burdahnya Imam Busiri, ada burdahnya Ka'ab bin Zuhair. Cuma yang masyhur di kita adalah burdahnya Imam Busiri, Ya Rabbi bin Mustafa, Ya Mula Ya Salli wa Sallim Daiman Abada. Tapi burdah yang pertama adalah yang disusun oleh Ka'ab bin Zuhair. Bagaimana su'ad? Dan dalam hal ini Nabi memberikan hadiah kepada Ka'ab bin Zuhair. Ada orang memuji Nabi, Nabi doakan dia. Walaupun tak diberi hadiah. Seperti Abbas bin Abdul Muttalib. Ya Rasulullah, izin an haka. Ya Rasulullah, izinkan aku puji engkau. Nabi bersabda, Qul, la yafdulillahu faqa. Kan puji aku. Semoga Allah menjaga mulut kamu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam hal ini Nabi membenarkan kepada Sayyidina Ham Abbas untuk memuji kepada Nabi dibalas hanya dengan doa. Yang tadi dikasih burdah selendang. Ada kalanya orang puji Nabi, Nabi tak bagi apa-apa. Abdullah bin Rawahah Ditanya oleh Nabi SAW. Kamu hafal pujiannya Umayyah bin Nabi Asal? As katanya ada. Maka dibaca. Nabi pun mendengarkan. Sampai seratus bait didengarkan oleh Nabi SAW. Orang kadang-kadang apa -kadang nak cakap ya. Apa itu qasidah itu ya kan? Apa itu ya dia kata kata dia tak tahu dia ada masalah apa dengan ya Orang yang kondem pasal ya Hanana, pada bahagian apanya? Kalau pada bahagian kasidahnya, Nabi dengar kasidah. Nabi memberi hadiah kepada orang yang memuji Nabi dengan kasidah. Kalau pada maknanya, ya Hanana maksudnya kita bagi tahu kita bangga menjadi umat Nabi SAW. Ay, salah ke orang nak kata, aku bangga jadi umatnya Rasulullah SAW. Ay, kalau tak bangga jadi umatnya Nabi, nak jadi bangga dengan jadi umatnya siapa? Jadi tak paham maksud daripada Qasidah dan asal usul Qasidah di zaman Nabi SAW. Wal insanu aduwan bima jahilu. Manusia itu akan bermusuh dengan perkara yang dia jahil tentangnya. ada yang mengatakan pula bahwasanya mana lebih baik dengar kasidah atau baca Quran katanya pun begitu kalau dijawab karena soalannya salah jawabannya pasti salah Bila ditanya seperti itu tanya balik. Nabi dengar qasidah atau tidak? Kan kalau bandingkan mana lebih baik dengar Quran atau dengar qasidah? Kita tanya balik. Nabi dengar Quran dengan qasidah atau tidak? Jawabannya dua-dua Nabi dengar. Bagi tahu kepada Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud baca kepada aku Quran. Kata Abdullah bin Mas'ud, ya Rasulullah macam mana aku nak baca Quran kepada engkau sementara Quran turun kepada engkau? Kata Nabi, aku nak dengar daripada orang lain. Abdullah bin Mas'ud baca, Nabi dengar. Nabi dengar Quran, ada ah, dengar Quran. Marhaba. Nabi dengar qasidah, Nabi dengar qasidah. Bukan hanya Nabi dengar qasidah, satu dua bait seratus bait Nabi dengar itu kasidah dalam satu majelis. Abdullah bin Ruwaha ditanya, kamu hafal kasidahnya Umayyah bin Abi Sal? Katanya, ya, Ah, baca. Baca satu. Kata Nabi, hi, tambah lagi. Baca dua. Nabi kata, hi, tambah lagi. Sampai seratus bait. Suruh tanya kepada Nabi SAW, Wasallam. Oh, ya Rasulullah, mana lebih baik dengar Quran dengan kasidah? Baca sejarah Nabi, jangan bingungkan orang awam minta arti. Senggol orang pun dekat Facebook, hentam apa ini kok tak benar, lebih baik baca Quran. Ay. Ya Nabi dengarkan Qasidah ini, kenapa? Katanya ikut sunnah. Lama, kalau Nabi dengarkan Qasidah, kita kan dengarkan Qasidah ikut sunnah. Yang kondem dengan Qasidha, itu tuh tak ikut sunnah tuh. Lebih daripada itu mengelirukan kepada orang mana lebih baik dengar Qasidah atau dengar Quranul Karim? Kalau mendengarkan qasidah bertentangan dengan Quran, Nabi dengar. Bila dikatakan kalau orang dengarkan qasidah mengabaikan Quran, tak sepatutnya begitu. Dengarkan qasidah, dengarkan Quran untuk kita mengambil hikmah pada masing-masing. Bukankah Nabi bersabda dalam hadis yang sahih, inna fi syairi hikmah. Dalam syair ada hikmah. Kalau syair ada hikmah, qasidah itu bukan syair. Kan? Syair untuk apa? apa Nabi mengatakan pada syair itu ada hikmah. Kalau bukan untuk didengar syairnya. Tak cukup daripada itu Nabi pun berdalilkan berhujjah dengan bait syair. Oh, bukan hanya dengar qasidah Nabi. Nah. Idan baginda Rasulullah ada kalanya memberi hadiah kepada orang yang bersyair, ada kalanya mendoakan, ada kalanya tidak memberi ada kalanya Nabi melarang untuk memberi, ada kalanya Nabi suruh lempar debu kepada wajah orang yang bersyair. Jadi dilihat keadaannya. Bila orang bersyair itu memuji orang lain dan dijadikan itu sebagai profesi untuk mendapatkan habuan daripada orang yang dipuji, yang seperti ini yang dilarang. Orang yang menjadikan bait-bait syairnya memuji orang untuk mendapatkan hadiah. Ini yang dilarang. Berbeza orang puji orang dan kepujian memang ada pada orang tanpa mengharapkan apa-apa, hanya mengakui dan mengiktiraf kelayakan orang itu untuk dipuji sebagai penghargaan kepada sifat-sifat mulianya tanpa mengharap kalau dikasih itu dia punya rezeki tapi kalau dia menjadikan itu sebagai kerja untuk mendapatkan habuan daripada orang dengan memuji orang lain dengan baik-baik syair -baik kebiasaannya akan berlebih-lebihan puji orang kadang-kadang yang tak ada pada orang itu orang dipuji dia adalah seorang yang dermawan padahal paling kedekut Dia seorang yang jujur dan berkhidmat. Padahal penipu. Hanya untuk mendapatkan habuan. Biasanya pujian-pujian yang dipuji kepada orang-orang tertentu. Hanya ingin mendapatkan envelope daripada dalam. Yang menjadi tugas pekerjaannya. Puji orang. Dengan bait-bait syair. Untuk mendapatkan Pemberian daripada orang itu itu yang dikatakan oleh Nabi lempar debu kepada wajahnya. Maksudnya lempar debu di sini bukan betul lempar debu. Tidak, maksudnya jangan kasih apa-apa. Karena tujuannya untuk mendapatkan pemberian dengan puji orang. Yang kebiasaannya adalah akan tergelincir dan akan puji orang dengan sifat yang tak ada pada orang itu. Yang kedua mengatakan, ya suruh lempar debu dengan betul. Katanya. Diambil daripada literasi bahasa Nabi SAW. ingin menunjukkan perbuatan itu adalah tidak dibenarkan. Bila seseorang menjadikan, membuat pujian-pujian kepada orang lain. Hanya untuk mendapatkan habuan. Bukan sebenar-benar orang itu layak untuk dipuji.